Hai semua, hari ni Ina nak share makeup remover yang Ina pakai sekarang, brand Garnier. Okay, Ina rasa semua tahu brand ni, Micellar Cleansing Water. Actually dia berasaskan air, so dia tak oily. Korang boleh pakai, lepas pakai boleh tidur terus ke, tak perlu cuci muka sebab dia memang tak oily. Biasanya kalau makeup remover dia oily, so yang ini dia memang tak oily, dia water based. Korang just buka, letak dekat kapas. Ting ting ting. Then muka. Tada. Nampak tak? Okay. Okay, ni Ina punya BB cream. Okay, Ina rasa korang semua perlu cuba makeup remover ni sebab dia sangat best. Dia tak oily.